Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, info terkini daripada Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yaakob. Rumah ikram keluarga Malaysia ini menjadi teduhan kepada keluarga Malaysia yang telah kehilangan dan kekurangan pendapatan atau mungkin juga kehilangan pekerjaan sehingga tidak lagi mampu membayar sewa rumah yang tinggi. Kerajaan akan terus membantu rakyat melalui inisiatif yang akan memberi manfaat kepada keluarga penerima rumah ikram keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia bekerja bersama rakyat. Berikut merupakan kenyataan berita baik terkini daripada Perdana Menteri Malaysia berkenaan dengan inisiatif bantu rakyat, di mana inisiatif ini adalah rumah ikram keluarga Malaysia telah menjadi teduhan kepada keluarga Malaysia. Kerajaan juga akan terus membantu rakyat melalui inisiatif yang akan memberi manfaat kepada keluarga penerima rumah ikram keluarga Malaysia ini.